Mahdi bin Ajirul Terima kasih Datuk yang dipetua Minum pagi sirap selasi Soalan nombor satu Sudahlah pasti Mohon dijawab oleh yang amat berhormat Datuk Seri Sekian dan terima kasih ya. Yeah. Sila yang amat berhormat kepada Menteri Strategi Lautan Biru Kebangsaan atau NBOS merupakan satu strategi pengurusan yang kreatif dan inovatif diadaptasi dari strategi Lautan Biru atau Blue Ocean Strategy. NBOS mula dilaksanakan dalam perkhidmatan kerajaan pada tahun 2009 bertujuan meningkatkan kecekapan sistem penyampaian kerajaan. Semenjak dilancarkan sehingga sekarang terdapat lebih daripada 80 jabatan dan agensi kerajaan melaksanakan 115 inisiatif Enboss secara kolaboratif. Hasil kerjasama dalam kalangan jabatan agensi kerajaan berjaya memecahkan benteng lohong atau silo yang sebelum ini memberi kesan kepada kelancaran program-program kerajaan. Malah melalui kerjasama kreatif, inisiatif NBOS, pelbagai jabatan agensi kerajaan akan lebih mengetahui fungsi masing-masing dengan lebih mendalam dan dengan itu dapat mengelakkan pertindihan fungsi-fungsi agensi. Tuan dan Pertua, contoh terbaik NBOS adalah Pusat Transformasi Bandar atau UTC ia merupakan pusat sehenti one stop center bagi pelbagai perkhidmatan kerajaan, NGO dan swasta. Inisiatif UTC sangat unik memandangkan ia beroperasi menjangkau waktu biasa yakni dari 8.30 pagi hingga 10 malam setiap hari termasuk hujung minggu. Sesungguhnya inisiatif NBOS ini telah membolehkan kerajaan mengoptimumkan perbelanjaan yang memberi manfaat pada rakyat dengan cara paling cekap dan kos efektif. Contohnya pada masa ini terdapat 20 UTC di seluruh negara dengan penjimatan pembangunan sebanyak 2 bilion ringgit. Memandangkan UTC dilaksanakan dengan mengubah suai bangunan sedia ada serta tempoh pelaksanaan yang pantas purata selama 10 minggu. Sambutan dan permintaan rakyat terhadap perkhidmatan UTC amat menggalakkan di mana sejak tahun 2013 UTC telah memberi perkhidmatan pada lebih daripada 54 juta orang pengunjung. Melalui inisiatif NBOS juga, kerajaan telah melaksanakan dasar-dasar negara dengan lebih efektif, dengan kos yang lebih rendah berbanding secara konvensional. Contohnya melalui kerjasama pasukan Pudis Tentera yang mana pendekatan aplikasi secara kreatif dan inovatif antara polis dan tentera mampu menangani anasir yang cuba mengganggu gugat kedaulatan negara. Melalui kerjasama NBOS ini juga, pasukan polis misalnya boleh menggunakan pasukan fasiliti pasukan tentera bagi tujuan latihan dan juga uh, bagi melaksanakan rondaan bersama di kawasan hotspot. Tuan Yang Pertua sudah tentu NBOS merupakan sebuah komitmen kerajaan bagi memastikan kesejahteraan rakyat didahulukan. NBOS yang dibina berdasarkan kepada tiga prinsip tonggak iaitu mesti berimpak tinggi, kos rendah dan pelaksanaan yang pantas bagi membolehkan penyampaian projek dan perkhidmatan penting dengan segera yang memberi manfaat kepada rakyat. NBOS juga memupuk kerjasama yang lebih erat dan penyelarasan antara agensi dan jabatan kerajaan termasuk sektor swasta dan NGO. NBOS merupakan pemangkin penting kepada matlamat jangka panjang TN50 yang mana usaha kita untuk menjadi antara 20 negara terbaik dunia harus direalisasikan. Inisiatif ini menggambarkan bahawa kreativiti dan inovasi inovasi adalah budaya yang harus ditanamkan di semua peringkat masyarakat dalam menuju aspirasi tersebut. Sesungguhnya masa-masa mendatang bagi pembangunan Malaysia akan penuh dengan cabaran dan peluang baru yang juga perlu dihadapi dengan perspektif pemikiran dan strategi yang baru. Perubahan cara dan pemikiran inilah yang sebenarnya akan memastikan agenda TN50 dapat menjadi kenyataan nanti. Ya, libaran Terima kasih dato Yang di terima kasih yang amat berhormat di atas jawaban yang begitu konkret sekali. Soalan tambahan saya, apakah langkah-langkah kerajaan dalam memberikan pemahaman kepada masyarakat terhadap konsep NBOS ini? Karena kita tahu ada juga orang-orang yang tidak bertanggung jawab mengelirukan rakyat, terhadap apa juga program kerajaan termasuklah NBOS ini termasuk di sebelah sana dan mohon juga nyatakan apakah program-program yang berimpak tinggi di bawah projek NBOS yang telah sedang dan akan dilaksanakan khususnya di kawasan luar bandar. Kian, terima kasih. Ya, sila. Tuan-tuan, pertama kita hebahkan maklumat berkenaan dengan uh, konsep dan strategi NBOS ini melalui laman web uh, kerajaan uh, dan juga di pusat-pusat UTC uh, kita dapat uh, mempamerkan uh, segala-gala program dan perkhidmatan yang kita laksanakan. Uh, banyak program yang memberi impak yang besar Uh, khususnya kepada masyarakat luar bandar antaranya uh, Rural Transformation Center ataupun RTC uh, di mana uh, di kawasan uh, UTC, uh, RTC ini kita dapat menempatkan umpamanya uh, SMEs dan micro enterprise di kawasan yang berkenaan dan uh, mereka dapati bahawa uh, perniagaan mereka uh, bertambah uh, lebih baik lagi dan pengunjung pun dapat uh, membeli belah dalam keadaan yang lebih selesa daripada dahulu. Salah satu daripada program yang saya diberitahu sangat uh, begitu sangat baik dari segi penerimaan adalah uh, Mobile CTC, terutama sekali di Sabah uh, di mana uh, kita uh, menggunakan uh, bas yang diubah suai dan kita memberi Uh, perkhidmatan kepada kawasan luar bandar dari satu tempat ke satu tempat menjimatkan perbelanjaan mereka yang perlu ke pekan dan ke bandar. Saya dah minta supaya Mobile City ini ditambah lagi untuk Sabah supaya kita dapat memberi uh, perkhidmatan yang lebih berkesan kepada rakyat. Ya, Rantau Panjang. Terima kasih Datuk Sri yang dipertua soalan tambahan saya. Kita uh, menyanjungi usaha untuk uh, menjimatkan kos pengurusan negara Begitu juga pertindahan fungsi antara jabatan Tetapi masih wujud di antara dalam pentadbiran negara kita Pertindahan fungsi ini so, Contoh di sistem pendidikan peran Ada di bawah kementerian luar bandar Ada di bawah kementerian pendidikan Ada di bawah perumatan negara Dan sudah tentu ini menyebabkan kos yang semakin bertambah Begitu juga projek-projek yang lambat siap Menyebabkan kos bertambah Apa strategi uh, kementerian uh, untuk mengatasi perkara ini Supaya tidak berlaku yang boleh ...menyebabkan wang negara kita berbelanja lebih daripada yang sepatutnya. Tak penjelasan. penjelasan. Yeah. Tuan Tuan-Ibu memang itu menjadi hasrat kerajaan... ...untuk terus menjimatkan perbelanjaan. Sebab itu kita memperkenalkan strategi NBOS. Kerana melalui NBOS dalam pelaksanaan UTC saja ...kita telah menjimatkan perbelanjaan sebanyak lebih kurang uh, 2 bilion ringgit sebab kalau kita nak buat satu pusat baru dengan bangunannya sendiri kita perlu 150 juta lebih kurang tetapi sebuah UTC dapat disiapkan dengan perbelanjaan hanya dalam lingkungan 35 juta sahaja pokok rata jadi itu contoh yang jelas satu lagi yang saya sebut tadi uh, di mana kita tak perlu membina pusat latihan yang baru dan kita telah dapat membenarkan uh, polis melatih uh, anggota mereka di kem-kem tentera itu satu uh, bentuk penjimatan uh, dan satu lagi ialah uh, program uh, CRP kita uh, di mana melalui program ini banduan-banduan yang tidak uh, terlibat dalam uh, kategori uh, sebagai hardcore uh, criminal ataupun penjenayah berat Uh, boleh diberi latihan uh, vocational termasuk latihan uh, dalam bidang pertanian uh, mereka dapat pendapatan dan samping itu uh, mereka ditempatkan di kawasan-kawasan yang dikawal tapi bukan di penjara dan nanti kata kita tak perlu membangunkan ataupun mendirikan penjara-penjara uh, yang baru jadi banyak contoh yang berhormat di mana kita telah pun menjimat perbelanjaan kerajaan <coughs> ya yeah. Sekijang Terima kasih uh, Datuk Yang Betul uh, Saya nak tanya kepada pihak kerajaan kerana telah dapat menjayakan uh, program M-Boss ini Selain daripada uh, UTC dan Mobile CTC sebagai inisiatif yang banyak membantu dan mempermudahkan uh, rakyat selain ia berimpak tinggi dengan kos yang rendah dan memudahkan rakyat Satu lagi, Blue Ocean Entrepreneur Township ataupun BOET -E yang pertama atau dikenali sebagai Borneo 744 telah dibuka pada bulan Mei 2017 di Bintawa, Sarawak ia merupakan hak tunggal untuk menjana pekerjaan, membangunkan pertumbuhan perniagaan baru, serta memperkayakan masyarakat melalui galakan yang lebih luas daripada masyarakat membawa kreatif dan seni yang boleh diterjemah kepada usaha yang berdaya maju secara komersial. Jadi ini adalah uh, antara projek NBOS yang terbaik untuk orang muda Adakah uh, kerajaan bercadang untuk memujukkan lebih banyak lagi Blue Ocean Entrepreneur Township ini di kawasan luar bandar seluruh negara bagi membantu untuk memantapkan keusahawanan di kalangan orang muda terutama dalam melengkapi persediaan keraja kerajaan menjelang TN50 nanti. Terima kasih. Ya. Yeah. Ya, yeah, memang uh, menjadi uh, hasrat kerajaan tuan pengerusi untuk uh, kita menambahkan lagi Uh, Projek-projek di bawah Envos ni yang kita dapati memberi impak yang besar. Uh, tapi kita mulakan dengan uh, satu dulu dan kalau kesannya amat positif, kita insyaallah akan tambah di tempat-tempat yang lain. Ya, yes, saya jemput Tuan Sim Chi Kiong.